Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian kata lali ulama, iaitu nakali ulamanya mereka itu ada pada menyebutkan mati, mensedikitkan cita-cita. Toh cita-citanya adalah cinta kepada dunia. Apabila tanyo tak ingat ke mati, tak sebut-sebut mati, terbayang ke mati, maka lega tanyo, maka sedikit untuk mencita-citakan perkara dunia. Handale tanyo untuk tak tumpuk-tumpukan harta. Pakon yang tanyo pikirkan adalah yang dalam ulai tanyo adalah mati. Bagaimana ketika badan ini terkujur kaku? Bagaimana ketika badan ini masuk ke alam kubur? Bagaimana jasad ini ketika bangkit daripada kubur? Apakah diri ini siap untuk menghadapi hari akhirat? Apakah amalan lon sip untuk lon hadapi alam kubur? Apakah amalan lon sip untuk lon tamong di nanggro akhirat dengan bahagia? Maka menyebut mati itu dapat menegakkan cita-cita untuk perkara dunia. Ketika kata ingat ke mati, maka di ketika nyangke lega tanyo, insya-Allah akan terpubut segala but-but taat. Dan menantikan ketika mati, karena tiada adalah mati itu waktu yang maklum. Ketika katro wate ka mati urus, wate ka mati tidro manusia, maka manusianya hanya mati dengan wate yang ka maklum. Alun tu mati lehu, lu mati ndak asa, lu mati maghrib, hana tidak pandang kapan mati itu. Kadang bat tengok tajak-jak kan mati. Kadang bat tengok putar-putar kan mati. Kadang bat tengok hana dah badah leh wat tak kalang kubu. Dah badah kubu. Maka tiada waktu yang maklum untuk mati itu. Dan tiada sakit yang maklum. Hana takik yang khususnya takik berat mati. Hana. Untuk gara-gara DM mati hana. Tambah DM-nya kepanjangan dana mati. Nah, hana. Ya, kadang ngon hana sakit mati. Tengok tak duduk kadang. Kadang dengan sakit berat mati. Kadang mati ngepok motor. Maka tiada sakit yang maklum, tiada sakit yang khusus bisa menyebabkan orang itu mati. Dan bumi yang maklum, hana khusus bumi, matinya mati dalam balai. Hana. Nyo kadang mati berjalan. Hana. Kadang mati rumah, kadang mati rumah sakit anak. Tiada tempat yang ka maklum untuk mati. Kan? Hana tempat yang khusus mati. Hana. Dan karena inilah hendak kita sediakan baginya itu ular. Dan yang mengerjakan dia itu orang yang mempunyai akal. Orang yang pebut taat. Orang yang pegot kebajikan. Maka orang yang yang akai. Pakon akai kira orang yang tengok ke mati kira akai dengku. Karena mereka tahu bahawa alam dunia ini cuma sementara. Ad-dunya madharatul akhirah. Dunia ini adalah tempat untuk bercocok tanam di nanggro akhirat. Dunia. Dunianya adalah tempat tanam tanaman. Pajan tapot tengku ketika singoh datangnya akhir akhirat. Di sini nanti tapot hasil di. Maka ketika tanaman itu engkau tanam tanpa engkau pupuk, tanamannya tanya tanam hana dah pupuk dan naleng tan tabah,
maka wate ke Mekah taruh imata. Dina tak pula adik-adik. Naleng hana tabah pupuk hana tabri hana tabai. Go Mekah get tak adik. Tanya wate Mekah taruh imata, menangkit hudib dalam dunia. Dalam dunia kita tidak menanamkan amal kebaikan. Dalam dunia tanya hana tapagak butaan. Maka ketika masuk dalam alam kubur itu merupakan pintu gerbang nanggro akhirat. Ketika tamu dalam alam kubur, maka di ketika itulah kita cuma dapat menangis dan menjerit dalam kubur. Takkan karena hansip amalan untuk menghadap Allah Subhanahu wa taala. Dalam alam kubur. Dan adalah ia dapat kepujian pada kesudahannya. Nyud masa dalam dunia, le tak pubut butaat, le tak bersedekah, le hana tak pre-pre tajak ber, dan le tak pubut ibadah, tak semayang hana tak tinggal. Maka wate tingoh terus urah kesudahannya itu hari akhirat. Maka kebahagiaan yang kita peroleh dalam kubur santai-santai tek-tek akidah dalam kubur pakon ku amalan tak nyuna wifi tarik wifi lah dalam kubur wifi dalam kubur pakon tip amalan wate ke bangkit dari alam kubur mata takallah tika laga ni jak ber Zahra yang tika yang untuk menak kalau roh lagak siap lah kan kata kalau roh boleh rajak free kan rajak tanya santai hana pakai huprot korupsi raya prot menjojok nama bahkan dengan perut kan yang tetek lidah lidah takkan urun suka ngopat itu yang tutup mata tutup tanah apakah karena dalil kalau maksud kerana yang terbiundi dari cocok tanya tonya orang yang mendengar kok ngupat okey dengar kat kat tahu tak tambah tanya dia bergaranya lah kau mak punya alah lefubuknya cik mana tambah tanya kan nya tengok orang akhirat dalam ini idrogoki la ulah nurikat li kala jengkis nikat li kala jengkis seru badan. Siapa orang yang memamerkan auratnya? Uragam purinau. Uragam dari tuk lu puntung. Nyikat dulu. Purinau dari tuk lu ketat. Kan? Dari tuk lu ketat. Maka mereka akan digerogoki oleh ular ikan. Nanti ya unta. Lagi orang yang tengah pegah. Di dia Alphard untuk dia Fortune dia CRV untuk tergantung amalan mereka di alam dunia. Keban amalan awaknya dalam dunia. Maka di ketika datangnya akhirat, maka kebahagiaan mereka peroleh. Pakon dalam dunia get apa? Dek tak pubut dalam dunia tanya dalil tak pubut taat. Dan adalah Yazid Arqashi. Yazid Arqashi rahmatullah. Ia mencercakan dirinya. Kita nak roh Yazid Arqashi. Kita nak roh. Apa gekengken ke roh. Dan berkata ia, sayang engkau hai nafsu. Siapa yang sembahyang ganti kamu. Tayang kata nafsu kebak roh keknya. Dia menyuhan utamayan tu yang ngantuk kata semayang. Kemudian daripada matimu. Wateka mati kata nafsu. Ini kengkeru Yazid Arqashi. Ya. Wateka mati kata hai tubuh. Hai nafsu. Maka tu yang semayang gantung kata. Tu yang ibadah gantung kata. Tu yang pubut taat gantung kata. Sedangkan kata telah terkujur kaku. Kata tamu alam kubur. Siapa yang ganti engkau? Yang kekeli Yazid Arqashi.
Dan siapa yang puas kemudian daripada matimu hingga bagian-bagian dikatanya kemudian. Yang kekali Yazid, siapa yang puas kemudian daripada mati? So yang tenang. Ketika kematian so yang tenang. Bagian-bagian dikatakan kemudian menang kekelihnya. Hai tanya cina suci yang tenang. Pakon ana kena cambukan daripada malaikat munkar dan nakir. Pakon sib amalam. Apabila ana sib amalam maka getakat li malaikat munkar dan nakir. Maka berkata ia, hai segala manusia, tiadakah kamu menangis? Tiadakah menangis kamu? Yang kelazib bak urun. Hai manusia, pakon hana kata mau. Tebak tubuh kata hana tak pubut-but God. Tubuh katanya dalil dalam kemaksiatan. Tubuh katanya dalil dalam bubut yang dimurka oleh Allah. Pakon kata tidak misal dengan perbuatan engkau semasa dalam dunia. Pakon hana katamu. Ya kelihazid. Dan menyempurnakan bekal atas dirimu bagi barang tinggal daripada umurmu. Pakon kata hana menyempurnakan bekal atas dirimu. Petik bekal ke diri dro. Zahra petik bekal ke dro. Iska petik bekal ke dro. Fika petik bekal ke dro. Putri petik bekal ke dro. Naila petik bekal ke dro. Tengku pi pakai petik bekal ke dro. Dengan umur yang masih Allah beri bacut siapa tu. Dunia ini emang terkalahi tanda-tanda kiamat. Hidup dalam nangro mayoritas Islam Indonesia, ku sayang. Tapi getanya orang Islam lagi minoritas di negeri sendiri. Takut Islam itu dikucilkan pada hanya nangro Islam. Pakon kalahi pemimpin-pemimpin yang zalim. Gubernur-gubernur zalim, presiden-presiden zalim, menteri yang ada dalam zalim. Itulah yang dikatakan Nabi. Apabila akan lahir kiamat, apabila dunia telah diambang kiamat, maka akan lahirnya pemimpin-pemimpin yang zalim. Kalau dia dah kenal, idok learn juga dia. Kan? Kalau kah? Cikalon gubernur, cikalon presiden. Presiden tu gubernur tu, kalau ro. Kan? Dia dah bet dah bahas, drop tu. Mangro kritik pemimpin ro. Kan? Kan? Nyukat kita bit lah lepak ayam muka antona nak menteri agama yang muka. Gato. Alam Menteri Agama Jalan. Temayang hanjil di peraya tu kita bit dari undang-undang nomornya lagi kan. Ya. Kan hendak kenate ya. Menteri Agama tu nak ngurus. Ada tu ya Allah. Apa pura ni Nabi. Kali kita bit kali PI maka gekele Ustaz Irfan Siddiq awak dayah Darul Aman. Agaknya anggota DPR Aceh. Kena. Kami di Aceh sibuk memperbaiki toa masjid. Kemenak mohon diperiksakan minyak makan. Penggelapan minyak makan kerana itu menentang dengan agama. Clear di Tengku Irfan Siddiq kan. Kerana menentang agama. Kan menentang agama yang penggelapan. Hanya huruf toa masjid. Kedit Tengku Irfan Siddiq. Ini tanda kiamat dunia. Karak hana puyo dia kecil kata. Hana puyo kata kiamat. Puyo dunia kata kiamat, maka cara yo tanya dunia dengan kata kiamat adalah berbuat kebajikan.
pegot good God supaya mati katanya, maka na bekal terus nang roh kiamat dunia sip bekal ka kiamat dunia, maka tanya tatek ten aki ke roh tatamo dalam syurga, syurga pun tanya bahagia lagi pegah bekal lagi pegah baru nikmat dalam syurga. Semakin hari makin bertambah-tambah nikmat dalam syurga. Nikmat dalam azab dalam neraka, makin hari makin bertambah-tambah azab untuk ahli neraka. Maka bahawasanya barang siapa adalah mati itu janjinya. Nyo kau dep wajib tak mati. Nyan hana pak pegalih. Nyan janji Allah. Ketika manusia itu hidup, maka wajib mati. Kullu nafsin za'iqatul maut. Maka tiap-tiap yang bernyawa pasti akan merasakan kematian. Kenapa lain? Kalau dan kulung kerak ku expire Superman. Lem dan ku Wonder Woman. Dan manusia kucing ah. Wonder Woman ni. Allah ni kan. Catman lah kucing ah. Manusia jalan dah kan. Kerak aku. Ultraman, Superman, kan? Man pi, kan mati cik, kan? Ketat, kullu nafsin za'iqatul maut. Maut itu tidak kenal dia kuat, maut itu dia tidak kenal dia itu kaya, maut itu tidak kenal nyu anak tepo, kan? Nyu anak tepo, maka itu yang dinamakan dengan fase alam. Ini dalam geografi kan, fase alam, pergantian penduduk. Fase pergantian penduduk. Kata ini tuha danyo. Dengan danyo mati danyo. Anaknya kaji ayah. Tak jadi ayah cari naik. Jijik naik kan mati. Kan? Ke mana? Mati itu tetap akan datang. Bagi itu dah janji dah Allah Taala dalam Quran kan. Dan kuburan itu rumahnya. Ya, rumah yang betul-betul rumah adalah kuburan. Ya, keban pelagak kubur dengku dengan berbuat amal kebajikan. Keban cara peterang dalam kubur dengku iaitu dengan rajin baca Al-Quran. Bagaimana untuk memperluaskan kubur dengku adalah dengan membuat segala perbuatan taat ke Allah. Tak jauh dengan segala bud yang murka oleh Allah dalam kubur. Dan bumi ini hamparannya, bumunya hamparan. Maka dunia ini sementara, ketika talut dalam perut bumi jepit aja le bumi. Kebang ke jepit le bumi, tulungnya madu. Muai adu, buat bekas. Kita tengok gaduh lah bumi. Cik kapret, mesti ahli maksud tak malam kubur je ke ni bumi. Cik kapret rek opeh kah. Hana kata mana mati kan nyu kata mau. Kita yuk. Ni dengar himpitan azab. Ni dengar himpitan kasih sayang le bumi. Pakai jepit le bumi lagi dalam sutra lagi mana. Lagi urina kalau makai ni lako kah. Terbaik lako. Hantar lako kau lako lah. Kata ayah nanya. Dona lako lo ni apa? Ayah nanya handu kai cik lo ku inang handu kai dong lako handu kai. Ya. Tambah hana tambah hana lah. Dan ulat itu menjinakkan akan dia. Ulat ketika jasad itu telah masuk ke dalam kubur, maka ulat itu akan dijinakkan kebajinak ijat bak tubuh danyo. Ipajuh tubuh danyo. Ipajuh tubuh ni. Ni ulat. Kau kaji nak ulat kau hana jama ke 5 ulat jama kagi hone dia dalam ni. Jumpa juga. Bergokul. Ijat limpun belakang baju pun. Dan dalam alam kubur. Sebenarnya kau hana gat, kau renggot hana benar. Dan takut akan terkejut yang akbar. Terkejut yang berat dalam kubur. Karena paling takut di alam kubur itu adalah malam pertama di alam kubur, kau malam pertama di alam dunia. Malam pertama di alam kubur terkejut. Malam pertama dalam dunia kem-kem. Hai bubuk roh kah? Dalam kubur yang paling takut tanya malam pertama dalam kubur adalah dengan bertemunya malaikat Ruman dan malaikat Munkar dan Nakir
dengan azab yang Allah berikan kepada si ahli kubur. Yang paling yang mengejutkan, betapa ia lezat dengan tidur kemudiannya. Terkejut tanya dalam kubur. Tidur tanya ikhlas alam kubur. Terkejut dengan azab yang bertubi-tubi yang datang di alam kubur. Azab yang begitu dahsyat, yang tidak pernah kita rasai di alam dunia. Dalam kubur tinggal akan lemah turunnya, akan gerasa lu ke ahli maksiat. Tapi ke ahli urun taat, maka han ge perasa adabnya pakat karena laki le nabi. Ya Allah baik najak ba umat Lut apabila umat Lut dengan rupa yang menyeramkan, apabila umat Lut yang urun taat. Temannya orang taat mengerikan. Yo dan ngoraya manya ngontu lagi gelantu. Tu gelantu kalau gelantu raya tu laginya ada mereka pun yo nya nguru raya tu woi keban. Oh yo nya tulang tu biraya mejak bedo hanjut abado membuwe getih getih. Dalam kupur pedang tiada nirung nya. Membuli kenyu hanjut majih ke dia medang hanjut. Kuing hanjut. Apa yang kita dirasakan oleh si mayat dalam kubur adalah mereka menjerit dengan azab mereka, diklik dengan azab yang diberi oleh Allah. Cuma itu yang bisa dirasakan oleh si ahli kubur. Maka menangis hingga rubah pingsan. Dengan Yazid Ar-Qashi. Nya Yazid Ar-Qashi wate ke pegang sedang ubah tempat. Ni tanya wate pegang mata ada kau nak kem. Nak kem makan kurang iman ni. Dan adalah Sufyan Suri radhiyallahu anhu. Dia cerita dari Sufyan Suri. Apabila menyebutkan mati, tiada mengambil manfaat dengan dia seorang berapa hari yang berbilang-bilang. Kote ke pegah mata lihat adab, bate ke pegah mati, hang gecok manfaat liurunya, ba uro-uronya, dan tiada makan dan tiada minum. Dunayo. Hang ke pajubu, Sufyan Suri. Hang ke jei, wate ke lengo mata mati. Maka apabila ditanya orang akan dia, katanya tiada aku tahu. Kita tanya orang kebal. Ngadu Sufyan Suri. Dan adalah Ali bin Tafil bin Ayyab radhiyallahu anhu. Apabila menyebut mati, hampir bercerai sendi-sendinya. Nyayo. Tawate gepegah mati Ali bin Tafil bin Ayyab. Wate gepegah mati tang sendi-sendi goknya putuh. Ada daripada segala persendi-sendian. Hijarut telut, nyut telut, badan telut. Nyandum you ke mati. Ya, nyandum ulama-ulama awal. Dan adalah Yusuf bin Isbat radhiyallahu anhu apabila mengiringi jenazah hampir mati ia. Wate gemai jenazah. Wate umai jenazah ikut imai jenazah. Maka rata-rata goknya akan mati. Maka dikembalikan mereka itu dengan dia di dalam pengusungannya kepada kampungnya. Goknya wate gemi manyat, goknya tak mati. Maka wate gemi manyat, goknya kuat rupu apa ni. Maka dunayo ke mati. Dunan takut ke mati. Nyandum Yusuf bin Isbat
Yang ulama-ulama awal. Tanya ingat ke mati? Ingat insyaAllah. Dan mudah-mudahan mati kita ini mandu dalam keadaan husnul khatimah. Kami amalan lampu berbahagia dan guru akhirat berbahagia. Amin. Kaji. Allah lebih sawab. Wa ilahil marji wal